Saya Muhammad Arif bin Abu Khalil. Saya adalah pemilik syarikat M Irish Empire. Saya ingin memecahkan tradisi keluarga yang selama ini mengusahakan kilang roti selama 3 generasi dengan menceburi bidang baru, iaitu bidang pembinaan. Sebagai syarikat kontraktor Bumi Putra kelas F, grade G3 di bawah siliaan CIDB, kami beroperasi di Jempol Negeri Sembilan. M Irish Empire telah mula beroperasi pada 8 Oktober 2020. Perniagaan kami beroperasi secara tender dan pelawaan kerja. Kami juga menggunakan WhatsApp Group Kontraktor Malaysia sebagai platform jaringan perniagaan serta mendapatkan pelawaan kerja. Perkhidmatan utama yang dijalankan adalah kerja-kerja pembinaan dan pembaikan. M Irish Empire bermatlamat menjadikan syarikat pembinaan pilihan utama masyarakat di Negeri Sembilan dan seterusnya ke seluruh Malaysia. Keunikan dan inovasi perkhidmatan kami, kami menggunakan teknik baik pulih jalan dengan kaedah mampatan. Hasilnya jalan yang berlubang siap dibaiki dalam tempoh kurang dari 3 hari dan boleh bertahan sehingga lebih setahun. Untuk membuktikan komitmen syarikat kami, setiap kerja dan perkhidmatan yang kami jalankan akan mendapat jaminan kualiti selama setahun, di mana jika berlaku sebarang kerosakan, syarikat akan menanggung sepenuhnya kos pembaikan. Syarikat kami menggunakan business model Canvas BMC sebagai panduan untuk merancang dan menguruskan syarikat. Saya sangat bersyukur kerana bermula dengan projek pembinaan pertama saya, iaitu membina sebuah tandas surau dengan modal awal RM10,000. Kini syarikat berjaya mendapat projek besar yang mampu menjana sehingga RM900,000 sepanjang 30 bulan beroperasi. Syarikat kami juga komited dalam mematuhi peraturan pengurusan perniagaan dengan membayar cukai LHDN, zakat perniagaan dan menjaga kebajikan pekerja yang membayar KWSP. Saya juga percaya dengan konsep berkongsi rezeki, di mana syarikat memberikan bonus RM500 setiap 2 bulan kepada pekerja, menjadi tanggungjawab sosial saya untuk menyumbang kembali kepada masyarakat. Oleh itu, saya terlibat secara aktif dalam menyumbangkan ilmu keusahawanan kepada masyarakat dengan menjadi ahli lembaga penasihat Kolej Komuniti Jempol dan penceramah kursus keusahawanan. Harapan kami, M Irish Empire akan berkembang pesat dan menjadi salah satu syarikat Bumi Putra yang akan menjadi pilihan utama di Malaysia. M Irish Empire, kontraktor pembinaan anda.